pengadu merupakan satu lelaki India berumur 31 tahun telah bangun dari tidur dan telah membuat pemeriksaan keseluruhan rumah mendapati bilik bawah dan atas telah berselerang. Pengadu telah membuat pemeriksaan dapati barang-barang yang hilang adalah berbagai jenama beg kulit, sejumlah wang tunai RM100 dan komputer hard disk. Dipercayai suspek telah masuk melalui tingkap belakang dengan mengumpil dan keluar melalui tingkap yang sama. Hasil daripada maklumat orang ramai, pada 1 hari bulan 6 2020 jam lebih kurang 10.30 pagi, sepasukan anggota tugas ronda jenayah di kawasan pentadbiran Balai Polis Taman Malawati telah nampak satu motokar jenis Mazda CX-3 warna kelabu nombor pendaftaran VCK-6181 dipercayai palsu yang dinaiki oleh tiga lelaki bangsa asing dalam keadaan mencurigakan di hadapan Jalan G1 Taman Malawati. Hasil pemeriksaan ke atas nombor pendaftaran VCK-1681 didapati motosikal tersebut didaftarkan atas nombor pendaftaran AKR-8918 dan dapati tiada rekod hilang milik satu lelaki Cina tempatan. Butiran tangkapan merupakan tiga lelaki umur antara 21 tahun hingga 49 tahun warga Lekin. Semasa tangkapan pertama dibuat, telah berlaku pergelutan dan suspek meronta dan cuba melarikan diri. Pihak polis terpaksa menggunakan kekerasan yang minima bagi melaksanakan tangkapan. Tiada kejeraan pada pihak polis dan juga kepada suspek semasa kejadian. Hasil daripada tangkapan tersebut, pihak polis percaya dapat menyelesaikan sekurang-kurangnya 8 kes kejadian pecah rumah di sekitar Taman Malawati.